Berikut adalah jadual siaran langsung Piala FA Malaysia 2024 dalam Leg 1, antara pasukan bola sepak Universiti Malaysia vs Johor Darul Takzim. Bagi jadual perlawanan pasukan bola sepak Universiti Malaysia vs Johor Darul Takzim, ia akan diadakan pada hari Sabtu, 29 Jun 2024, jam 5.30 petang waktu Malaysia, di Stadium Sultan Ibrahim, secara langsung di Astro Arena Bola 2 dan Astro Go. Maklumat lanjut untuk keputusan perlawanan terakhir pasukan bola sepak Universiti Malaysia, di sini mereka berjaya menewaskan PDRM FC dengan mata akhir 3-0 dalam pusingan 16 Piala FA. Maka untuk 4 perlawanan terakhir Johor Darul Takzim, berjaya memenangi semua perlawanan, menang 3-0 menentang Sri Pahang FC, menang 4-0 menentang Kelantan, menang 1-5 menentang Kuala Lumpur City FC, dan menang 3-1 menentang Negeri Sembilan FC. Dan untuk rekod pertemuan terakhir antara kedua-dua pasukan, di sini admin tidak dapat mencari data dan teka siapa yang akan menang. Sila tulis ramalan anda dalam komen di bawah.